Mana kat Tiang beli jersey Sean ni? Mana kat Tiang beli? Actually, I dah share banyak kali. I beli dengan Peachy Scarf. So, it's okay. This is about video and post dekat feed I. So, actually, supaya benda tu tak hilang. So, I memang setia dengan Peachy Scarf daripada dulu lagi. Because of the material, jersey Sean dia sangat best. And I beli dekat mana pun, I akan balik juga dengan Peachy Scarf. Because of the jahitan, you all can tengok. Sangat kemas. Lepas tu, elok terletak berat. Lepas tu, bila kalau you all letak, tak lari-lari tau. Sangat best. So, banyak kali dekat Peachy Scarf. Korang boleh cari dekat Peachy Scarf, okay? And belilah banyak, sebanyak-banyak mungkin. Bye!